Orang asli boleh Islam, tak ada masalah. Orang asli tu mudah tuan syahadahkan dia. Tanya kawan-kawan kita biasa pergi misi muslim ke kampung asli, biasa mudah syahadah. Tapi kalau tak follow up, dia patah balik. Eh, beberapa minggu lepas kumpulan rock ekspedisi, kena ekspedisi. Ha? Siapa dia masuk Emi ekspedisi Zua Mae tuan sekalian. Mereka siap tidur, tidur di hutan pahal boleh Islam kan? 32 orang asli, 32 orang tuan sekalian. Ramai. Zua cerita boleh saya bawa balik ke Zua daripada Terengganu tuan sekalian. Zua kata dia buka rumah orang asli ni, budak-budak tengok Zua, eh Zua, mu buat apa sini? Orang asli kenal dia tuan-tuan. Oh, mana rock ni fenomena sungguh tuan-tuan. Orang asli kena. Berhimpun ramai-ramai tu, oh, bui sedua lagu cukup, belanja selagu tuan-tuan, semangat yang hilang. Boleh nyanyi orang asli. Dia hafal lagu macam hafal Quran tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, kalau tak follow up, dia patah balik. Sebab tu saya dah sebut banyak kali dah tuan-tuan. Mana pusat zakat kena gunakan untuk asnafi sabilillah. Maksud saya tuan-tuan, bukan sekadar kita hantar berak, hantar sardin, beri makan dah. Guru-guru agama, guru agama tuan-tuan. Dulu di Sarawak, di bawah Jabatan Amir Perak, dia ada unit khuah. Unit khuah. Tapi saya pergi tu tahun 2007-2008 tuan-tuan. Masa tu allow mereka sebulan 750. Sikit tuan-tuan. 750 ringgit ni Allah, apa nak hidup sekarang tuan sekalian. Dah. Lepas tu kerja tu banyak tuan-tuan sekalian. Ustaz tu kata mana dia makan apa yang orang asli makan. Orang asli makan ubi, dia makan ubi. Masuk ke kampung-kampung asli tuan sekalian. Jadi orang asli pula tuan-tuan, kalau kita mari nak kena bawa barang. Sebab apa? Kristian ajar begitu. Kristian bawa barang tuan sekalian. Maksud dia bawa macam-macam lah. Barang kandar beri pada mereka tuan sekalian. Minyak masuk macam-macam anak kena. Ha, kadang-kadang boleh tahan sebulan. Lepas tu bulan depan mari pula. Jadi menyebabkan Kristian tuan-tuan sekalian boleh masuk dengan mudah kepada orang asli tuan-tuan sekalian. Ya. Dan berlaku murtad, murtad. Hak dia orang asli bera faham tuan sekalian. Dia kata aku lebih Islam daripada engkau. Dia kata aku dah 5 kali Islam. 5 kali Islam tuan-tuan. Dia Islam murtad Islam 5 kali dia kira tuan sekalian. Oh penat tuan sekalian. Patutnya tuan kita boleh employ adik-adik balik Jordan, balik Mesir, Syria ni tuan. Berilah gaji 2000 okey dah. Ada 2500 apa nak kira? Zakat nak beri untuk agama. Nak simpan buat apa benda tuan sekalian? Zakat-zakat ni duk mengaruk beli bangunan, mengaruk tuan sekalian. Dah. Baik kita guna untuk asnaf. Kita gunakan tuan sekalian ni. Sebab hari ni jangan kata Kristian dah dominan pada asli tuan-tuan tengok China. Tuan-tuan baca tesis PhD Dr. Nik Zawi, Ustaz Nik Zawi ni soleh. Dah. Buat kajian itu tuan dia ambil data apa dia? China Tionghoa ni tuan-tuan dah 32% convert masuk agama Kristian. Pergi universiti tuan sekalian. Tahun 1 main ke Tionghoa. Ha? Goh Chong Wei, Lau Tiam. Nama Kristian. Lepas tahun 3, tahun 4 masuk Kristian. Tuan-tuan, itu hak China. Hak Tionghoa. Ni hak asli lagi lah tuan-tuan sekalian. Sebab dia rasa mudah dengan agama Kristian. Nama pula nama Dewi. Nama-namanya nama glamour kan. Rasa apa? Westernized. Rasa kebaratan tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian. Baik. Murtad berlaku zaman sekalian. Lepas tu, enggan membayar zakat. Dengan mengatakan zakat wajib dibayar di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga dihadapi oleh Khalifah Abu Bakar. Lepas tu ancaman Rom. Rom letak tentera Ahmad di Balkan. Nak berlaku perang ni tuan-tuan. Maka Sayyidina Abu Bakar suruh keluar tentera Islam dan lantik seorang anak muda. Nama anak muda tersebut ialah Usamah bin Zaid, iaitu anak kepada Zaid bin Harithah. Dan akhir sekali tuan-tuan, perang ini mencapai kemenangan. Tuan-tuan sekalian, ancaman nabi palsu tuan-tuan sekalian. Musailamatul Kazab di Yamamah, Aswad Al-Ansi di Najat, Sajah Nabi palsu, perempuan di Iraq. Mana perempuan ada Nabi palsu? Ada. Oh, tuan-tuan ada tuan sekalian. Sama. Dibuka ruang istitabah, ruang untuk diharmonikan pemikiran kelompok redah, hak murtad dengan Nabi palsu tuan-tuan, hantar muhtasib, penguat kuasa, hantar pendakwah Islam tuan sekalian, pujuk mereka. Harmonikan balik, berhujah dengan mereka. Ni tanggungjawab kerajaan Islam. Hizuddin, menjaga agama. Tuan-tuan sekalian, tak boleh kita biarkan tuan-tuan sekalian pelecehan pada agama, tak boleh. Kerajaan kena ambil tanggungjawab tuan sekalian. Itu yang buat oleh Sayyidina Abu Bakar tuan sekalian. Berhujah. Ada yang bertaubat, ada Nabi palsu perempuan yang nama Sajah tadi tuan sekalian. Ini penting. Kita pergi ziarah, bertemu balik muslimin dan muslimat sekalian. Apa mereka keliru, mereka tak puas hati tuan sekalian. Zaman kita pun berlaku. Ada. Nuh. Baru ni mati Dr. Hasan Turabi. Bulan lepas dah Dr. Hasan Turabi telah kembali ke rahmat. Ni orang jasa besar tuan sekalian. Seorang intelektual muslim. Orang terkenal Dr. Hasan Turabi. Zaman dilaksanakan syariah Islam di Sudan, zaman Jenderal Omar Bashir. Ada kes
Seorang yang hebat, orang alim, dia fenomena, ribuan orang dengar kuliah dia. Akhirnya dia syok tuan sekalian, syok. Akhirnya sekali dia dakwa dia ni Imam Mahdi. Pengikut boleh percaya tuan-tuan. Itu orang orang mengajak agama ni, jangan tuan-tuan sekalian. Orang boleh percaya. Lepas tu setingkat lagi, mengaku Nabi pula, dapat wahyu. Macam mana tuan sekalian? Dapat wahyu tuan-tuan sekalian. Akhirnya sekali terpaksa Dr. Suterabi, okay, hantar. Oh, agama untuk berunding, berbincang, harmonikan balik. Dia beri ada ruang lah 40 hari tuan sekalian. Dia kata sampai 2 minggu ada 40 hari. Sekarang tak tak murtad juga. Duk mengaku Nabi juga. Sedangkan Nabi sebut apa? Apa sabda Nabi? La nabiyya ba'da. Tak ada Nabi lagi selepas aku. Itu sabda Nabi. Mengaku Nabi juga. Maka dia jatuhkan hukuman berdasarkan undang-undang Islam. Ini. Ini tugas kerajaan Islam. Hizuddin menjaga agama tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat. Oh, cukup masa tuan-tuan insyaAllah. Kita sambung lain kali. Jadi saya ulang balik, jamil akhir yang kita duduk sekarang ni tuan-tuan, kembali ke rahmatullah. Saya nak bakal usia 63 tahun dan ini mertua Nabi, walaupun umur 2 tahun lebih muda daripada Nabi. Dan bulan ni juga tuan-tuan bermula khalifah kedua yang diangkat nama sebagai Amirul Mukminin, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Al-Khattab bin Naufal bin apa tuan sekalian, Abdul Uzza tuan sekalian. Ha, ni orang yang hebat ni, kita sambung lain kalilah. Juga bulan Jamil akhir tuan sekalian, sampai 10 tahun memerintah umat Islam zaman ni. Jadi berlakulah peluasan kuasa yang hebat sehingga dia beliau digelar sebagai Abul Futuhat, bapa pembukaan. Ya, jadi sekedar itulah pada hari ni tuan-tuan sekalian, insya-Allah kita kita wakaf tuan-tuan sekalian untuk buku kita pergi kampung asli. Grup misi dakwah tuan-tuan sekalian 4x4 daripada besok Cikgu Teku Nasruddin akan pergi tuan sekalian untuk pengen dakwah. Kita buat bukulah macam macam biasalah, satu buku RM5. Kalau beli RM50 niat wakaf dapat 10 buku tuan-tuan sekalian. Kita ada pada pada fanpage saya insya-Allah. Misi-misi dakwah orang asli insya-Allah. Jadi sekadar itu saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.